saya tahu kezaliman kekejaman Mahadir Muhammad dalam era pentadbiran beliau sehinggakan pemimpin-pemimpin PAS memberi gelaran kepada Mahadir sebagai mahzalim, mahsiraun dan pelbagai lagi gelaran-gelaran yang diberikan yang tidak terkata sahabat-sahabat semua. Antaranya ISE antara ISE yang sangat menakutkan anda hanya menegur menghadir anda akan dikenakan tindakan ya ISE dan sebagainya itulah perkara yang begitu kejam eh, ramai yang kena kalau Datu Sri Anwar Ibrahim berkali-kali masuk penjara sahabat-sahabat semua begitulah kekejaman Mahadir Muhammad Mungkin anak-anak muda hari ini tidak mengetahui siapa sebenarnya Mahadir ini. Mungkin sebenarnya anda tidak tahu bagaimana perangai di era pentadbiran kerajaan yang dipimpin oleh Mahadir Muhammad. Jadi saya ingin membawakan anda sekali lagi untuk mendengar pencerahan dan juga pendedahan daripada Brother Iswardi berkaitan dengan isu ini. Kerana baru-baru ini Mahathir menyatakan Malaysia berada dalam bahaya. Saya terfikir kenapa Malaysia berada dalam bahaya. Sedangkan yang di Pertuan Agung sendiri setuju negara kita berada pada landasan yang tepat. Ekonomi kita inflasi kita, KDNK kita, mungkin KDNK akan ada sedikit gangguan ya disebabkan ekonomi dunia global yang dibuat oleh Donald Trump Amerika Syarikat. Jadi tanpa membuang masa, sekali lagi ayo kita uh, tonton video ini. Mahdia dakwa semua orang ketakutan sekarang. Bekas Perdana Menteri Dato' Mahathir sekali lagi tampil sinis mengkritik kerajaan. Kali ini menjadikan slogan reformasi yang sinonim dengan Perdana Menteri sebagai sasaran. Kita ini kata Mahathir, rakyat berada dalam ketakutan kerana didakwanya kebebasan untuk mahasuara. Sudah tiada. Kerana tidak boleh silap sikit, akan disoal oleh polis. Sekarang ini tidak boleh cakap 3R. Tapi masalah yang timbul ialah berkaitan dengan 3R. Mereka Melayu tidak boleh cakap pasal Melayu. Mereka beragama Islam tidak boleh cakap pasal agama Islam. Mereka nak rujuk kepada raja. Jangan pas cakap pasal raja. Jangan cakap perkaraan addendum. Jangan tip whistle. Awak akan disasat. Jangan politikkan itu dan ini katanya. Tambah Mahathir yang kini menjadi penasihat kepada SG4, ketakutan itu juga dialami oleh wakil rakyat. Kalau cakap kena gantung tak bertali. Sebab itu mereka takut. Bukan saja akan disoal oleh polis. Boleh masuk dalam tahanan pun. Bukan sehari dua. Tetapi berbulan katanya. Satu saya nak katalah. Mungkin Mahathir disuka negara ini kembali jadi 13 Uh, apa kata 13 Mei 1969 mungkin itu yang dia nak kot kan 13 Mei ialah Mahathir hidup pada zaman itu mungkin itu yang dia nak lah kan ialah tak apalah kita nak kutuk Melayu kutuk Cina Cina kutuk Melayu, Melayu. Cina kutuk India India kutuk Melayu kan agama Kristen kutuk Islam Islam kutuk Kristen kutuk jelah marilah kita kutuk mengutuk bebas bebas mari kita buat benda tu sampai kita bergaduh sampai kita berbunuh jom kita buat kan itu mungkin yang yang Mahathir maksudkan dan kedua, bila kita bercakap soal ketakutan, tuan-tuan tak pernah siapa walaun-walaun muda ni, korang tak pernah hidup zaman Mahathir memerintah. Tetapi geng-geng PAS yang tua-tua ni, korang pernah hidup zaman Mahathir memerintah. Kan? Yang penasihat kepada korang sekarang ni, korang pernah hidup zaman Mahathir memerintah. Jujur lah aku nak tanya korang kan. Korang lebih, lebih rela hidup pada zaman sekarang ke? Korang lebih rela hidup pada zaman Mahathir memerintah. Tuan-tuan saya nak cerita lah bagi budak-budak muda yang tak tahu zaman kami sewaktu Mahathir memerintah dahulu kan. Jangan kata 3R. 3R tu tolak tepi tuan-tuan. 3R tu tolak tepi. Tuan-tuan kritik kerajaan. Tuan-tuan kritik kerajaan. Kritik Mahathir ke, kritik menteri ke, kritik kerajaan. Bukan main 3R. Bukan main bangsa, agama, raja. Bukan. Tuan-tuan main kutuk Mahathir, ISA dah. Kuduk Mahathir, kutuk kerajaan, ISA dah. Confirm. Tuan-tuan tahu -tuan, tuan, ISA itu apa? ISA itu tuan-tuan boleh ditahan selama 2 tahun tanpa bicara dan boleh sambung 2 tahun, 2 tahun, 2 tahun tanpa bicara. Saya tanya undang-undang apa yang mengatakan sekarang ini yang kita boleh tahan tanpa bicara kecuali POTA dan POKA yang itu untuk keganasan. Tak ada orang politik yang setakat ini ditahan. Siapa tuan-tuan? Tuan-tuan nak hidup zaman Mahathir ke tuan-tuan hidup zaman sekarang? Tuan-tuan ISA itu Anwar Ibrahim pernah kena Mat Sabu pernah kena. Pimpinan-pimpinan PAS pun pernah kena. Kecuali Hadi Awang lah. Hadi Awang tak pernah kena ISA. Ya. Dan Azmin. Azmin tak pernah kena. Mereka akan ditahan, dibawa ke Kemunting. Kadang-kadang simpang renggam, tengoklah tempat mana. Mereka akan ditahan di situ sebagai tahanan politik. Tuan-tuan tak percaya, mana muda-budak muda ni bawah 30-40 tahun ni, tuan-tuan Google Ops Lalang. Ops Lalang tahun 80-an. Datuk Seri Anwar Ibrahim ditahan di bawah ISA sewaktu baling kemudian uh, apa demonstrasi-demonstrasi uh, sebelum selepas itu tuan-tuan pergi Google penyeksaan di dalam di dalam uh, apa orang kata berkaitan dengan bila menyentuh isu um, apa orang kata ISA ni you try lah google it cari cerita-cerita tersebut kalau boleh cari orang yang kena tahan ISA ada pimpinan PAS dulu yang pernah kena tahan ISA tuan-tuan eh Sabda Nabi SAW Barang siapa yang membantu dalam pembinaan masjid Sama ada sebesar sarang burung Ataupun lebih kecil daripada itu Saya ingat tuan saya kena ASA Sebelum saya masuk kem tanah ke Muntin Saya dikurung di lokap balai polis ke Muntin Sebelum dihantar ke, ke, kem tanah ke Muntin OCS nak jumpa saya Ustaz dia kata Ustaz nak jumpa Ustaz jadi pembuka lokap bawa saya pergi pejabat. Pejabat balai polis kemuntin. Mak saya tengok tu, saya teropor mereka saya tuan. Terus peluk saya, cium saya. Hang apa, -apa, apa, -apa habak Saya kata saya baik mak. Saya tengok mak saya bawa satu bakul kecil. Bakul rotan, rotan, bakul rotan. Kecil. Bukan rotan-rotan kalau pergi kedai bawa bakul kecil kan. Dia, bakul yang dia buat daripada buluh. Saya tengok dalam kuih tu ada kuih. Uh, mak nak main ni sedikit dia kata Mak bawa kuih yang hang suka. Saya ingat dah hang kecil-kecil dulu hang suka kuih ni. Tuan-tuan tahu kuih apa? Bulut lepah. Sini ada ke bulut lepah? Ha tu, apa tak tahu bulut lepah. Bulut lepah ni tu, dia macam bulut udang. Tapi dalam dia bukan inti nyok pedas tu. Inti dia ikan. Ikan tu dia tumbuk ikan, dia campur serai dan apa semua, bos sumat dalam tu. Saya kalau pulut lepa tu, tuan-tuan, kalau lapak 10 10 ketul sampai habis. Ha, oh, saya cukup suka pulut lepa. Tapi bila saya membesar tuan-tuan, saya pergi merantau, kata saya pergi kerja di Kuala Lumpur, pergi rata main kedah saya duduk. Tempat ni tak ada bulat lepa. Saya pun lupa dah yang saya ni suka makan pulut lepa. Tapi mak tuan-tuan dia tak lupa. Dia ingat makan yang kita suka tu. Bawa kita ingat. Tiba-tiba kita lupa kat dia. Patutkah? Mak tak nak lupa kita. Kita yang lupa mak kita. Lepas tu saya bebas. Sebelum saya bebas. Saya ingat lagi. 30 hari bulan Januari. Mak saya nak jumpa saya. Dia kata sidik. Aku baca sobat Al-Harakah. Orang baca kat aku, orang kata hang nak bebas besok. 31 Januari. Tak tahu lama. mak dia kata ISA ni tak tentu. Daklah kalau hang bebas. Hang pakailah baju yang mak bawa ni. Saya tengok ada jubah. Ada serban, ada kain ada kopiah. Hang pakai baju baru ni. Mak tak mau hang balik pangkuk dia kata pakai baju buruk. Tak apalah mak, mak saya balik saya masuk camp. Saya buka-buka tuan-tuan tengok jubah yang mak saya bawa ni dia benang tu macam tak digunting cara sempurna. maknanya yang tukang buat ni gopoh, cepat-cepat dia -cepat siap. Bekas-bekas pensil tu ada lagi dekat jubah tu. Besok pagi tuan-tuan, saya pun pakailah baju yang mak saya bagi tu. Dia dapat panggilan telefon daripada pejabat kem tahanan, saya pimpilah. Nama pegawai yang jaga pejabat tu nama Cik, Cik Sak. Saya masih ingat, terbayang rupa dia. Dia tunggu kat pintu, dia nampak saya berjauh lagi. Saya nampak yang mata dia meleleh. Bila pergi dekat dia, dia peluk dia, minta maaf Ustaz. Saya ni bekerja saja, saya tak nak kuasa. Ustaz disambung lagi dua tahun dia kerja. Bagi surat sambung tahanan ditandatangani oleh Dr. Mahathir Mohamad. Masa tu Menteri Dalam Negeri dia. Saya tak apalah Cik Saya dah bersedia menghadapi sebarang kemungkinan. Saya pun tulislah surat. Mak saya tak bebas lagi kata. Tak jadi bebas. Mak sabak lah kata. Bila saya bebas sepenuhnya tuan-tuan. Saya balik kampung. Balik kampung mak saya tak ada. Dia pergi berjalan mana tak tahulah. Jiran saya ada. Nama dia Kak Malia. Kak Malia tu hidup sebelah tak ada sebelah rumah saya tu. Dia cerita kat saya. Dik dia kata hari tu mak hang ingat hang bebas. Pagi-pagi lagi sidik dia kata dia pergi kedai. Mak saya tuan-tuan kalau dia buat gulai dia tak pakai rempah serbuk ni dia, dia gilin. Dia gilin dengan apa penggiling batu tu. Dia buat gulai. Ha, dia nak jamu saya makan. Saya tuan-tuan sekalian -tuan, masa kecil-kecil dulu, masa duduk kampung. Yang saya paling suka masa tu kalau gulai itu ikan. Sayurnya kacang bendi. yang tu saya cukup suka. Mak saya beli kacang bendi, beli ikan apa semua. Buat gulai, masak nasi. Lepas dia masak nasi, dia pergi ke, ke JT lah. Okay. Jeti, tunggu saya balik. Dia tunggu dek, dia, dia Dia tunggu orang sampai, kapal zuhur, ham tak balik. Dia balik semayang. Dia pergi lagi. Tunggu sampai asak. Maham tak balik juga. Dia balik semayang. Dia pergi juga. Dia tunggu sampai Maghrib. Maghrib tak balik. Dia semayang Maghrib. Dia tunggu sampai bulat. Ke 10 malam. Sari dia. Eh, tak, mak, tak makan nasi. Dia nak makan. Dengan hal dia kakak. Itulah bok kita. Ibu. Sayangkan anak. Macam mana kita boleh lupa bok kita. Jadi Tuhan melupai ibu. Satu ketalahan. Sebab itulah ulama suruh tuan bila dibaca imam waladallin kita baca doa rabbi firli wali ya allah tuanku ampunlah dosa aku dan kedosa kedua ibu bapa aku mudah-mudahan amin tu diaminkan oleh malaikat Allah ampun dosa ibu bapa kita dalam kubur depa eh, duduk dalam kubur tuan sekarang ni kita tak doa untuk mereka Paling kurang satu hari sekali doa itu ibu dan bapa kita yang ada dalam kubur tu. Supaya kita terlepas daripada disebut sebagai anak derhaka. Dosa kita banyak tu tuan. Dengan Allah, dengan makhluk, dengan isteri kita, dia ada anak, anak kita, ibu bapa kita. Jangan anggap kita tak ada dosa. Bila kita dapat malas nak buat ibadat, itu bermakna kita ada dosa lah tuan-tuan. Iza lam taqwa ala qiyamil lain Wa siyamin nahar Fa'lam fa anna ka mukbulan Qad ka balad Atri aduka Bila kamu dapati kamu tak ada kekuatan Tak bangun malam Tak ada kekuatan berpasa sudah di siang hari Fa'lam anna ka mukbulan Ketahui oleh kamu benarnya kamu berdosa Banyak dosa Kamu terikat Kadikam balat ke atri atukah yang ikat kamu tu dosa-dosa kamu Rongkaikan ikatan ini Dengan bertaubat tu tuan Mohon banyak-banyak kepada Allah Mudah-mudahan makna kata Ikatan dosa ni dirongkaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Kalau kita nak bercerita Tentang ketakutan-ketakutan itu Ketakutan itu sebenarnya datang daripada Zaman Mahdi Dan antara yang pernah kena Aisyah juga, ni cerita Ustaz Pas ni cerita Ustaz Ibrahim Libya itu yang peristiwa Mali. Ustaz Fazil Noor. Pernah kena di bawah ISA. Dan antara pimpinan yang lain banyak sebenarnya. Tuan-tuan boleh cek sendirilah. Mereka yang pernah ditahan di bawah ISA. Kan? Ini sebab kenapa 10% rakyat Malaysia dapat kanser. Dan dijangka 80,000 lagi.